الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ربي اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا وحن نقدة من ألسنتنا فهو أقوالنا ويثبت أقدامنا وتم تغسيرنا يا ربنا رب العالمين لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد استغفر الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم حي القيوم الذي لا يموت وأتوب إليه اللهم اغفر لنا الإمام عبد الوهاب شعراني رضي الله عنه Ada kandangan kitabnya على ومن أخلاقهم استنجد بدل أخلاق أهل يسوعير رضي الله عنهم عدم اهتمامهم بأمر الرزق وانشراح صدورهم إذا لم يبت عند أحدهم دينار ولا درهم ما نم ركده إذا براس الرزق dan hati mereka terbuka tidak sempit sekalipun bermalam tanpa ada satu dina dan satu dirham pun di sisi mereka dan mereka tadi tidak suka menyimpan makanan untuk esok sekiranya ada berlaku mereka menyimpan makanan untuk besok ataupun seminggu ataupun sebulan ataupun seumpamanya setahun ke kana zalika ala ismil ailah maka mereka menyimpan keperluan tersebut kerana keperluan keluarga la ala ismi bukan kerana dirinya sendiri taskinan dilittirab untuk menghilangkan kegelisahan yang boleh jadi menimpa ahli keluarga sekiranya mereka tidak mempunyai apa-apa makanan dan dikhawatiri ahli keluarga tadi terjatuh ke dalam sangka buruk kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan setengah ahli sufi berkata boleh jadi mereka menyimpan makanan yang telah mereka ketahui secara kasyaf bahawa makanan tersebut adalah rezeki mereka dan makanan tadi tidak akan diambil oleh sesiapa sekalipun. Maka mereka menyimpan. Tetapi, maksud Syahabullah Hab, Syarani berkata, Aku mendengar guru aku, Syekh Ali Khawas, berkata, Min kamalil arif. Mana setengah daripada kesempurnaan orang arif. Sekalipun dia mengetahui perkara tersebut ialah rezekinya, maka tak perlu dia mengejar dan menyimpannya bal yasbiru bahkan dia tunggu hatta yatiyahu fil waqt allazi ja'alahu Allah taala fihi sampai lah masa rezeki tadi datang pada waktu yang Allah taala jadikan isaran li faraghil yadi min ad-dunya masa mengutamakan mengosongkan tangan daripada dunia daripada menyimpannya maksudnya ambil awal-awal lagi simpan izla faidata lil idkhar kerana tak ada faedah menyimpan rezeki tersebut dan aku mendengar Syekh Ali Al-Basir rahimahullahu taala berkata min syarati man yajdami'u bil khadir alaihi salatu wassalam min al awliya an la yadakhira quta ghadin mana setengah daripada syarat untuk orang tadi bertemu dengan Nabi Khidir alaihi salatu wassalam mana syarat ke di sisi syarat ke atas wali-wali untuk mereka bertemu dengan Nabi Khidir Alla yaddakhira ku taghadin Dia tak boleh menyimpan makanan untuk hari esok Faman khabba'a ku taghadin lam jajtami' bihi walau kana ala ibadati faqalain Nah, siapa yang menyimpan makanan untuk esok, lusa dan seumpamanya, saya tidak akan berjumpa dengan Nabi Khidir. Sekalipun dia tadi mempunyai ibadat seperti ibadat seluruh manusia dan jin. Wa qala Syekh Ali Al-Basir berkata Wa min sya'nil khadiri alaihi salatu wassalam an ya'tiya lil 'arifina fil yaqabah wa lil muridina fil manam. Dan setengah hari pada sifat Nabi Khidir alaihi salatu wassalam dia akan datang kepada orang arif semasa sedar dan dia akan datang kepada murid-murid semua murid, -murid, murid tarekatlah di dalam tidur mimpi kerana murid tadi tak mampu untuk bersahabat dengan nabi khidir secara sedar maka oleh sebab itu dia datang pada ketika mimpi tidur dan seumpamanya yu'allimuhul adaballati jahilah mengajar kepada murid tersebut adab-adab yang tidak dia ketahui dan adalah Imam Abu Abdullah al-Yusri salah seorang daripada syekh yang dinyatakan dalam kitab Risalah di Qushairiyah dia kata dia tadi biasanya yajtami'u dengan berhimpun berjumpa dengan Nabi Khidir secara sedar dan dia akan bercakap dengan Nabi Khidir dalam tempoh masa yang lama kemudian tiba-tiba dia kata perkara tersebut tidak berlaku tidak berlaku semasa jaga wasara yatihi fil manam dan jadilah Nabi Khidir tadi datang pada ketika dia tengah tidur sahaja, dalam mimpi sahaja. Jadi satu ketika dia tanya kepada Nabi Khidir AS, mengapa kamu tidak datang lagi kepadaku semasa aku sedar, melainkan semasa tidur. Maka Nabi Khidir AS berkata, Nahnu la nashabu man yukhabbi'u rizqa ghadin. Kami tidak akan bersahabat dengan orang yang menyimpan harta rezeki untuk besok wa anta qad qulta li zawjatika fil waqt al fulani padahal dia kata kamu satu hari tadi kamu tu kamu cakap kepada isteri kamu pada waktu demikian demikian khudhi hadha dirham ambillah dirham ini faj'alihi 'ala raf dan letakkan dia di atas rak tadi ila al ghad untuk besok kita pakai Faqala Abu Abdullah maka Syekh Abu Abdullah berkata sahihun zalika betul perkara tersebut aku pernah buat Walakinni tubtu ila Allah Ta'ala anil iddikhar Tetapi aku bertaubat Kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala Daripada menyimpan harta untuk esok Qala dan syekh tadi berkata Wa ba'da zalika lam yatihi fil yaqazati ila anmat Dan setelah daripada peristiwa itu Nabi Dikhir dia tak datang lagi kepadanya Secara sedar Melainkan dalam mimpi sahaja Sehinggalah syekh tadi meninggal dunia sebagaimana dia menceritakan tentang dirinya semasa dia tadi sakit yang dia meninggal dunia dengan sebab sakit tersebut dan adalah Uwais Al-Qarni radhiyallahu anhu berkata la yaqbalu Allah min 'abdihi 'amalan wa huwa yahtammu bi amri Allah tidak akan menerima daripada mana-mana hambanya amalan Jadi ini perkara yang amat penting maksudnya antara perkara yang membatalkan amalan di sisi ahli sufi ialah wa huwa yahtammu bi amri rizkihi, maksud dia tadi amat rungsing dan risau dengan permasalahan rizki dia izil muhtammu bi amri rizkihi, muttahimun lillahi azza wa jalla kerana orang yang rungsing dan risau dengan permasalahan rezeki orang tersebut sebenarnya mentohmah Allah Subhanahu wa taala maksud dalam hati dia dia mentohmah Allah taala tak boleh bagi rezeki. Allah Taala tak mampu waktu dia takut. Wal muttahimu li rabbih la yurfa' lahu 'amalun. Dan orang yang mentohmah Tuhannya sendiri, la yurfa' lahu 'amalun tidak akan diterima baginya mana-mana amalan. Imam Abu Zahab Syarani berkata, qad yahtamul 'abdu li rizqihi wa yas'a fi talabihi bi kulli wajhin. Kadang-kadang ada ada juga manusia yang mengambil berat masalah rezeki ini dan berusaha dengan seluruh genap kemampuan. Tetapi bukan kerana rungsing, tetapi kerana semata-mata menunaikan arahan Allah Subhanahu Wa Taala yang menjuruh manusia tadi berusaha mencari rezeki. La syakkan fi annahu yudayyahu. Bukan dia tadi syak wasangka yang Allah Ta'ala tadi tak mampu memberi rezeki kepadanya. Wa ala diddi zalika yuhmalu kalam Uwais radhiyallahu anhu. Jadi difahami kalam Sayyidina Uwais al-Qarni ni tadi maksud amalan tak diterima sekiranya manusia tadi syak pada Allah Subhanahu wa taala tidak mampu memberi rezeki. Tapi sekiranya orang tadi berusaha mencari rezeki kerana arahan daripada Allah memberi nafkah kepada anak isteri dan seumpamanya maka perkara tersebut tidak memudaratkan. Wa qad qila maratan li Abi Yazid al-Bistami radhiyallahu anhu. Mana orang tanya kepada Abi Yazid radhiyallahu anhu, "Min anta min ayna ta'kulu wa tashrab?" Kamu dari sumber mana kamu makan dan kamu minum? Fa qala min haythu yarzuqu Allahu dzubaba wal ba'dha. Lah aku dia kata aku Allah bagi rezeki, Allah yang memberi rezeki kepada lalat dan nyamuk. Afatarahu yut'imuha adakah kamu sangka Allah Taala boleh bagi makanan kepada lalat dan nyamuk wa yansa Abu Yazid tetapi Allah Taala terlupa nak bagi rezeki ke Abu Yazid kepada diri dia sendiri lah. Dan satu ketika solla khalfa imamin muddatan. Satu ketika Imam Abu Yazid dia semayang di masjid di belakang seorang imam. Tiba-tiba satu hari imam tu bertanya kepada dia. Inni araka la kasbalaka fa min aina ta'kul. Imam tu tanya kepada Syekh Abu Yazid, aku tengok kau ni tak ada kerja. Kau makan dia macam mana kau dapat duit makan? Tanya eh. Faqala lahu Abu Yazid, maka Abu Yazid pun kata, da'ni da u'idu as-salat allati sallaituha khalfak. Kita tunggu tunggu. Aku kena kodok balik semua semayang yang aku semayang di belakang kau. Summa uji buka kemudian baru, baru aku jawab apa yang kau tanya tadi. Fa innaka la Allah ta'ala kerana engkau tidak mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala wala tasihhu salatu man lam ya'rifillah subhanahu dan tak sah semayang mana-mana manusia yang tidak mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala Qul tu dari Imam Abdul Wahab Sa'rani berkata haza la yunafil hadis Maksudnya perbuatan Imam Abu Yazid tadi tidaklah bercanggah dengan hadis sallu khalfa kulli barrin wa fajirin. Mana lah hadis Rasulullah kata kamu semayanglah di belakang imam mana-mana pun boleh, imam baik ke, imam tak baik ke boleh. Tapi Rasulullah kata boleh tu, Imam Abdul Hasyarani kata, li al hadis warada fi sadd bab khuruj 'ala al a'immah. Maksud Rasulullah kata kamu semayanglah di belakang mana-mana imam dimaksudkan dengan imam masjid tertentu imam yang menjadi khalifah imam yang menjadi sultan jadi kita tak dibenarkan memberontak menggulingkan sultan tadi Bukan dia masukkan semayang yang harian tadi. Tetapi yang Imam Abu Yazid kata, semayang kamu tak sah tadi, ialah maqamil kaman. Ialah keadaan kesempurnaan bagi seseorang imam. Jadi, Imam Ruhaj al ini berkata, وَاعْلَمْ أَنَّا دَلِلَ الْقَوْمِ fi عَدَمِ الْدِخَارِ Dalil di sisi ahli sufi. Apa maksud dalil dalam tidak menyimpan harta tadi tu? Maruya ialah apa yang diriwayatkan anna syakhsan seseorang ahda menghadiahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghadiahkan kepada baginda 3 ekor burung jadi Rasulullah bagi seekor burung kepada pembantunya khadamnya tapi apabila besok Khadam tadi tu membawa burung tu balik semula. Maka Rasulullah berkata, tidakkah aku dah melarang kamu daripada menyimpan sesuatu makanan untuk keesokan hari ini? Maksudnya hari itu dia tak makan, dia simpan, dia bawa kepada besok ini. Rasulullah kata, فَإِنَّ اللَّهَ يَأْتِ بِرِزْكِ كُلِّنْ غَدِنْ Kerana Allah SWT akan membawa rezeki setiap orang pada hari ini dan pada keesokan hari ini. Jadi ke sekali Imam Abdul Hak berkata Fantahin nafsaka ya akhi Maka kamu ujilah diri kamu wahai saudaraku bi adami dikhari syai'in li ghadin dengan tidak menyimpan apa apa makanan untuk esoknya fa in ra'aitaha sekiranya bila kita tak ada makanan ataupun kita tak ada kewangan kita tak cukup maka kita tadi jadi gundah gulana rusing, fa laha maka kamu katakanlah kepada diri kamu tadi لَيْسَلَكَ فِي مَقَوْمِ الصَّالِحِينَ nasibun. maka wahai diriku janganlah kamu tadi bermegah janganlah kamu tadi menyangka diri kamu baik padahal kamu tak ada apa-apa bahagian langsung di sisi ataupun di maqam orang-orang salih di sisi Allah Subhanahuwataala. kerana keraguan kita terhadap kudrat Allah Subhanahuwataala memberi rezeki. وَالْحَمْدُ لِلَّهِ وَبِالْعَالَمِينَ jadi moga-moga kita mendapatkan manfaatan daripada أبين يتقدمه الإمام عبد الوهاب الشاروني رضي الله عنه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين اللهم احفظ شقنا امور سيدنا وقرات عيننا سيدي الصباح بن رسوله اجانا صحه وعافيه وسلامه المعفاه الدائمه وحسن الصحه ما هو رب محمد برحمتك ارحم رحمك يا حي يا سميع سيد المرسلين، الرسول وبنا في الدنيا حسنا في الاخره يا سلام وقنا عذاب النار وصلى <applause> الله على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين تقبل الله منا